Sadika, hari ini saya buat kuih bakoi perisa pandan. Jom kita buat sama-sama. Mula-mula kita masak air bagi mendidih. Lepas tu kita masukkan gula. Kita kacau-kacau sampai gula larut. Kita tak masak ya, gula ni kita tak masak. Kita tutup api. Kacau-kacau-kacau sampailah gula larut. Bila gula dah larut, kita masukkan air pandan. Kacau-kacau-kacau sedikit. Lepas tu biarkan sehingga sejuk. Bila dah sejuk, kita masukkan tepung ke dalam bekas. Bekas tu kena besar ya. Masukkan tepung. Tepung pulut ya. Kemudian masukkan air gula kita tadi sedikit demi sedikit ke dalam tepung, kacau. Masukkan lagi, kacau lagi. Masukkan lagi. Kacau. Masukkan lagi. Kacau, kacau, kacau. Masukkan lagi air pandan, air gula tadi. Saya pakai whisk ya, sebab dia mudah sebati. Okey, kita whisk sehingga sebati ya. Whisk sehingga tidak berbiji ya, tepung tu tidak berbiji. Masukkan lagi air gula, habiskan ya. Kacau, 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 kacau. Kemudian tapiskan. Tepung yang masih berbiji tu kita tekan-tekan sikit. Selepas tu kita masukkan ke dalam acuan. Acuan ni saya pernah ajar di tutorial pada kuih bakul karamel dulu, saya pernah buat. Nak tengok boleh, nanti saya bagi link ya, bagi link dekat description. Selepas tu tutupkan supaya wap air tidak menitik ke dalam kuih kita nanti. Dah siap, didihkan air dalam pengukus. Kita kukus. Kukus api kuat selama setengah jam. Selepas tu saya kukus lagi selama 2.5 jam. Api sederhana.
Kalau kering kita boleh tambah air ya. Sebab kita kukus lama. Tambah air secukupnya ya. Kena cek tengoklah. Takut air dia kering kan. Kita kena tambah air sebab kita kukus lama. Kemudian kita sambung kukus lagi sehingga cukup 3 jam. Dah cukup 3 jam. Lap dulu wap air tu supaya dia tidak menitik di dalam kuih nanti. Buka. Buka penutup ya. Untuk pastikan kita cucuk tengok dah masak. Sejukkan ya sebelum dikeluarkan dari acuan. Tu saya buat malam, pagi tu baru saya keluarkan. Gunting. Sebab dia masih lembek, saya tak boleh nak potong, susah nak potong. Saya simpan dulu dalam peti ais selama semalaman. Okey. Dah pagi tu dia masih lembek lagi, tapi saya potong tengoklah. Nak rasa tengok macam mana rasa dia. Tapi bagi saya lah yang karamel tu lebih sedap ya. Okey, selamat mencuba. Jangan lupa subscribe ya. Jumpa lagi. Terima kasih.